Peremerandi YouTube channel Sagun Juhar. Yoi. Gada adi ale pinya cile cas kata nyet cupia. Oi gada adi ale sena. Senju. Hai karo. Barah holing hek kena. Ngerong ko tinyet tale ho piha. Angku ane. Ngai. Oi tale. Guhum guda. Ini berat ke gada, gada ari. Gada ari. Sek ling hek kena. Oi. Alu guda tale. Ini alu guda. Kau kau kena lagi tadi. Ah. Hai, hai. Hai. Oi, punya guda tale. Ini tadi lepe. Kau tu dunia. Dhaniya palas. Oi. Ada sana gada toh engkau luku ini cakap berapa? Oi. Oi. Baru ni na luku daku. Oi ye guda. Ane dungri, ale dungri, kul dungri. Kul dungri. Oh, nunggu jiwan kuraku linjam ke kuabar. Dobre kena ko ho biha. Ku. Gejar biha rem. Jiwon ko dale nyamke angku ku dobre kena. Angku. Ku nyandali ku nape. Jiwon ko dak ku. Jadi le jute teh a do ling dur kata ning do. Neku ku ku. Hane hane. Ini riad daik. Pro thanda. Ini baru mai setna. Setna ni tu. Ini tak mai setna. Ni ni cek kaida. Ni dah mai kenapa? Ini jauh tak. Ini dah buruk kena. Buruk dah dulu dah ni. Gada udah sakit aja. Marcel sulit tu. Ayah, ayah. Apa kau tinjau lagi ya? Apa? Makoyong nak hide. Hide guys.